apa guys? Ini jagain yang selalu dikirim ini. Remote car kemas. Ini wadilnya di janda gini yang di channel ini. Hi guys, welcome back to Finish Shadow. Nyaru pudik challenge itu kata. Apa nama nama tu video yang tercecer challenge? Aku challenge ini macam apa nama ke video ni? Kupawa. Ini agre head, ujung remote car wangan ane. Apo injer tu pas savings sokelan dah savings ane ni pari binti kum bodoh tinggi pinin deh kila. Apo savings ane lenyo? Apa yang dia macam jojo? Orang masa injer year bedroom ni lekaran aye, anjir rupee tejo ane. Apo ini injer room ane? Kita kandil ya guys, 29 days aye. Jangan ura karakan garang itu tu. Apa iya jenis, kalau jangan ura karana le 30 days ai. Jalpo, para muncul jalpo, nara wang muncul jalpo, macam nara wang angin. No, ini ni asyik ni, jangan anda yang wangu. Apa wangi kain ni, jangan anda yang ganci itu tu. Apa ura karana, ini jenis yang kalau la kainnya, mupadri usu. Finish ai, annual rupiah gitu, awal tu angin je. Firstnya filkar dia kerjain ada pinnya, tu mati. Pertama angin tu mencurut parnu, nalar je kita lagi, anak mikro orang filkar tu angin tu parnu tu. Parama tu leh, cepat filkar tu mana kira angin. Apa ni ko ambat tu esai wajib buke, ko ambat tu esai ni. Mal tu tu maran dek kerjain ada yang marah tu. Anggernya marah ya remote cara kerjain itu tu, jani. Aku ada kerja malam dari rumah malam ni ada kerja apa guys? Saya ada orang boleh pamer kerja ada kerja. Aisyah, main channel orang ni dah. Ini sekolah le Paris meeting ni dah inu tu. Apa ni anggal berenah baik ke berada anak kait tu toy store lekari. Itu kau cuci cara buatnya agaknya ayam deh, orang naik itu joi kan deh di. Ini saya nak duaanchen orang orang feelan. Ini kadang yang tak kekarangan orang beri ni utop. Pinenya ni je macam motivation dengannya beri mari. Penalilah dah ide itu, saya pergi tak kekarangan orang. Ini challenge itu dikta 500. Pininder tu all drill lalu 50. Pininder konsep ke mana yang kita ande urutnya 100. Goring goti kan? Maten goring jaga ini 650. Apa ayo dengan orang remote karena bangkitnya deh. Perto. Na, right leh ni entah nak aku nanti ucuk. Pada korai tu, isin dah le. Orang ada peda orang ada confusion ay. चार्ज करना था, वो मंडे वाले मुझे चेंज करवाते हैं, अजीत चार्ज नहीं था, क्या? गलती क्या है? हाँ, पांच चेंज करना होगा, क्या? वो कुछ चौंका क्या? वो कुछ क्या?
പൈസ കൊടുത്ത എന്റെ അടുത്തില്ല. അപ്പൊ നമ്മുടെ പുതിയ വണ്ടിയാണിത്, ഞങ്ങൾ പുതിയ കാറാങ്ങില്ലേ. അപ്പൊ നമുക്ക് ഇതൊന്ന് വർക്ക് ചെയ്യാം. ഐശ്വര്യമായി പുതിയ റിമോട്ട് ഞാൻ പറഞ്ഞ വാക്ക് പഠിച്ചിരിക്കുന്നു. അപ്പൊ ഗൈസ് നമുക്ക് അടുത്ത വീഡിയോ കാണാം. അതുവരെ ബൈ ബൈ. ഇഷ്ടപ്പെട്ട ലൈക്ക് ചെയ്യാനും സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യാനും മറക്കരുത്. പിന്നെ നമ്മൾ തൊട്ടടുത്തുള്ള ബെൽ ഐക്കണും കൂടി ക്ലിക്ക് ചെയ്യണം. ശരിയാക്കി.